Baik, terima kasih Aisyah di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Syarikat-syarikat besar digesa membantu membangunkan sekolah-sekolah uzur dan daif di Sabah. Menteri Pelajaran dan Inovasi Sabah Dato' Dr. Yusof Yaakob berkata usaha itu penting kerana masih banyak yang perlu dilakukan untuk memperkasa bidang itu di negeri ini. Daripada 1,074 sekolah rendah dan 222 sekolah menengah di Sabah dan Labuan, terdapat 707 sekolah dikategorikan daif, manakala 400 sekolah tidak mempunyai geran. Sehubungan itu, syarikat-syarikat besar diharap menyumbang terhadap pembangunan sekolah-sekolah memerlukan tersebut. Dato' Dr. Yusof menyatakan demikian dalam Majlis Apresiasi Alumni Permis Universiti Kebangsaan Malaysia UKM di Kota Kinabalu. Mengenai belanjawan 2019, beliau yakin perincian peruntukan yang akan disalurkan kepada negeri ini akan turut memberi perhatian terhadap pendidikan, khususnya pembangunan sekolah daif. Dalam pada itu, beliau meminta anggota alumni agar menyumbang idea mahupun usaha untuk mengenal pasti ruang-ruang yang boleh dipertingkat bagi memajukan sektor pendidikan negeri. Belanjawan 2019 yang dibentangkan Jumaat lalu disifatkan mesra rakyat kerana meskipun negara mengalami keadaan ekonomi merundum dan dibebani dengan hutang, namun kerajaan masih mengutamakan kepentingan rakyat. Pembantu Menteri Pembangunan Luar Bandar Rasinin Kautis berkata kerajaan sekarang berjaya menunjukkan komitmen dan perancangan kewangan yang baik seperti diterjemah dalam belanjawan 2019. Kita faham dalam keadaan ekonomi yang merundum, tetapi kerajaan masih mampu dengan bajet yang telah disampaikan. Secara pribadi, ia merupakan satu bajet yang cukup baik. Kerajaan baru yang saya nampak lebih kepada mesra rakyat. Rasinin yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Liawan bercakap kepada media selepas pelancaran Skim Kawalan Harga Musim Perayaan SKHMP di Pavali 2018, peringkat pedalaman atas di Keningau. Dalam pada itu, beliau mengingatkan masyarakat di bahagian pedalaman atas untuk mengutarakan sebarang aduan dan kemusykilan mengenai isu kepenggunaan kepada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP Cawangan Keningau di talian 087-338-401 atau 087-338-400. Sementara itu, Ketua Cawangan KPDN HEP Keningau Gunasegaran Krishnan menyeru peniaga di Keningau, Tenam, Nabawan dan Tambunan agar mematuhi penetapan harga barangan di bawah SKHMP. Menjual barang harga terkawal melebihi harga ditetapkan merupakan satu kesalahan di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Sabit kesalahan boleh didenda sehingga RM100,000 atau 3 tahun penjara atau kedua-duanya sekali. Aktiviti tarian singa dan naga yang diadakan dengan lebih kerap dan terancang mampu menarik minat lebih ramai penyertaan sekaligus mendapat tempat dalam kalangan golongan belia dan kanak-kanak. Ketika ini, tarian tersebut yang lebih sinonim diadakan sempena sambutan Tahun Baharu Cina lebih didominasi oleh golongan dewasa. Sehubungan itu, Menteri Belia dan Sukan Dato' Frankie Poon Ming Fun berkata kementeriannya berhasrat agar tarian naga dan singa ini tidak hanya dijadikan sebagai penyeri musim perayaan, sebaliknya dihayati oleh setiap masyarakat Cina, khususnya golongan kanak-kanak dan belia. Ia penting berikutan tarian singa dan naga bukan sekadar acara sukan semata-mata, tapi mempunyai nilai seni budaya yang perlu dikekalkan. Katanya penyertaan lebih ramai golongan kanak-kanak dan belia juga penting agar mereka dapat menyumbang kepada perkembangan sukan itu, khususnya di negeri ini. Beliau berucap rasmikan pertandingan tarian singa dan naga peringkat negeri Sabah disandakan. Sebanyak 24 pasukan dari seluruh negeri menyertai pertandingan yang julung kalinya diadakan di Sandakan. Pertandingan dianjurkan bersama oleh Kementerian Belia dan Sukan Sabah, Persekutuan Tarian Naga dan Singa Malaysia dan Persatuan Masyarakat Tionghoa Bersekutu Sandakan. Pasukan yang menjurai pertandingan bagi kategori tarian naga dan singa akan mewakili Sabah ke pertandingan peringkat kebangsaan yang dijadual berlangsung pada Disember depan. Jumlah pekerja asing di Sabah yang berdaftar dengan pengendali kiriman wang secara elektronik meningkat kepada 1,600 orang dalam tempoh 8 bulan ini berbanding sebelum perkhidmatan itu dilaksanakan.
Pengarah Jabatan Pengawalan Perniagaan Perkhidmatan Wang Bank Negara Malaysia BNM Nik Muhammad Din Nik Musa berkata, pertambahan jumlah pekerja asing yang berdaftar itu juga secara tidak langsung meningkatkan jumlah kiriman wang ke luar negara. Dalam tempoh 8 bulan ini, sejumlah 6.9 juta ringgit telah dikirimkan pekerja asing di Sabah kepada ahli keluarga di negara asal seperti Indonesia dan Filipina berbanding 5.2 juta ringgit dalam tempoh sama tahun lalu. Kami telah melancarkan e-remittance ataupun kiriman wang secara elektronik. Kerana di Sabah ni pekerja-pekerja asing dia berada di tempat yang remote, yang terasing. Jadi ini untuk memudahkan pekerja-pekerja asing untuk menyalurkan wang secara formal. Jadi mereka tidak perlu datang berpuluh-puluh batu ke bandar-bandar untuk menyalurkan wang mereka. Beliau bercakap kepada pemberita semasa Pesta Kiriman Wang dan Bazar Keluarga anjuran BNM yang dihoskan Dewan Bandaraya Kota Kinabalu di Padang Merdeka Kota Kinabalu. Pesta Kiriman Wang kali kedua dianjur ini antara lain bertujuan menggalakkan pekerja asing di Sabah untuk mengirim wang kepada ahli keluarga di negara asal menerusi saluran formal yang lebih menjimatkan. Setakat ini terdapat 35 pengendali kiriman wang dan lebih 20 daripadanya menyediakan perkhidmatan kiriman wang secara elektronik. Dalam majlis ini, Penolong Gabenor BNM Donald Joshua turut menyerahkan replika cek sumbangan bernilai RM75,000 kepada pengerusi Badan Amal Mandiri Amal Insani Pak Iwan Rudiana. Sumbangan daripada 11 rakan kongsi program Greenback 2.0 BNM itu akan digunakan untuk membina 25 buah rumah mangsa gempa bumi di Lombok, Indonesia. Kelab Suri Rumah dan Staf Wanita Universiti Malaysia Sabah, KESUMBA, akan terus mempelbagaikan program berbentuk kebajikan dan pendidikan kepada warga UMS khususnya untuk kaum wanita dan pelajar. Yang di-Pertua KESUMBA, Datin Roha Asmara berkata, tahun ini KESUMBA telah menganjurkan majlis berbuka puasa bersama pelajar B40, free market di Kolej Kediaman EA Universiti Malaysia Sabah UMS serta program keagamaan. Beliau berucap dalam majlis makan malam amal KESUMBA di Kota Kinabalu. Seramai 30 pelajar UMS dari kategori isi rumah B40 diraikan dalam majlis berkenaan. Majlis diserikan lagi dengan kehadiran Yang di-Pertua Negeri Tun Dr. Haji Johar, Dato' Haji Mahirudin dan isteri Tok Puan Hajah Norlida, Tan Sri R.M. Jasni serta Pembantu Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat, Nor Azlina Arif. Badan Amal Kebajikan Angkatan Tentera Bakat akan menjadi sebuah organisasi yang cemerlang, bersatu hati, bekerjasama dan mempunyai semangat hormat menghormati antara satu sama lain, tidak mengira pangkat, bangsa dan agama. Pengerusi Bakat Angkatan Petugas 450 Datin Zaubidah Muhammad Zaid berkata, kara itu dan seiring dengan hala tuju bakat, semua aktiviti yang dirancang adalah seimbang serta membawa manfaat kepada semua pihak, antaranya menerusi pelaksanaan aktiviti kebajikan, keagamaan, pendidikan dan kesihatan yang melibatkan ahli-ahli bakat. Jelasnya, setiap ahli bakat perlu memahami peranan dan tanggungjawab masing-masing agar bakat sentiasa berada pada mercu kejayaan dan kekal relevan. Beliau berucap dalam majlis Penghargaan Pengerusi Bakat Angkatan Petugas 450 di Kem Lukawi, Kota Kinabalu. Datin Zaubidah Muhammad Zaid memegang jawatan Pengerusi Bakat Angkatan Petugas 450 sejak tahun 2015 hingga 2018. Majlis dimeriahkan dengan persembahan kebudayaan daripada ahli-ahli bakat serta peragaan pakaian daripada pelajar Universiti Kolej Yayasan Sabah. Berbasikal bukan sahaja merupakan aktiviti riadah yang baik dan menyihatkan, malah mampu menyatukan lapisan masyarakat berbilang kaum di negara ini. Menurut Pembantu Menteri Pembangunan Infrastruktur Dato' Abdul Muiz Bicho, melalui aktiviti berbasikal, perpaduan dalam kalangan masyarakat dapat dilihat dengan pelibatan pelbagai kaum yang menyertai kelab-kelab berbasikal di seluruh negeri. Katanya, menerusi aktiviti sedemikian juga dapat mencungkil bakat-bakat baru dalam sukan berbasikal untuk dibawa ke peringkat negeri maupun kebangsaan. Beliau berucap merasmikan majlis penutupan pertandingan berbasikal sempena Pesta Sukan dan Kebudayaan Perkhidmatan Pendidikan Negeri Sabah di SK
Jambatan Putih, Tawau. Mengenai acara berbasik kali ini, Dato' Abdul Muiz yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Sebatik berkata penganjurannya telah menunjukkan peningkatan peserta bukan saja dalam kalangan warga pendidik, malah dalam kategori terbuka yang melibatkan lebih 10 kelab berbasikal di daerah ini. Pelbagai kategori dipertandingkan antaranya kategori Jabatan Pendidikan, Terbuka Awam, Wanita dan Lelaki Veteran. Pertubuhan Dusun Islam Sabah PDIS memberi sumbangan wang tunai kepada Rumah Amal Kingfisher, rumah anak yatim hasil kutipan pertandingan golf perpaduan yang berlangsung di Tuaran. Sumbangan diserahkan oleh Presiden PDIS Datuk Ali Jusipil. Menurut Datuk Ali Jus, pertandingan golf yang dianjurkan ini juga bertujuan mengumpul dana bagi tabung pertubuhan Dusun Islam Sabah serta mengeratkan hubungan masyarakat berbilang kaum dan agama di Sabah. Beliau berharap hasil kutipan pertandingan itu juga dapat membantu membiayai pelbagai program kebajikan PDIS yang dirancang untuk dilaksanakan. Dan di antara lain sebahagian daripada sumbangan yang diperoleh daripada pertandingan ini kita akan gunakan untuk aktiviti-aktiviti yang telah dirancang oleh PDIS untuk tahun ini ataupun insyaAllah untuk tahun depan. Dan sebahagian lagi kita akan berikan kepada beberapa badan amal yang terpilih untuk kita dermakan. Pertandingan sehari ini disertai oleh 120 peserta termasuk bukan anggota PDIS. Turut serta Menteri Pendidikan dan Inovasi Datuk Dr. Yusuf Yaakob dan Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Seri Panglima Haji Hashim Paichan. Baik, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah pagi ini. Kembali bersama Aisyah di Angkasa Puri. Silakan Aisyah. Terima kasih, Dia.